Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? What's up? Wih, laju juga, eh. Tiba-tiba views dah banyak, ah. Gila. Gila. Gila, lama gila tak stream kat sini. Kat YouTube. Tapi masa ni aku pakai Streamlab ni, dia tak detect, ah. Hello, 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 guys. Ah, ini interface Facebook sebabkan aku dah malas nak stream kat Facebook. Sebab tak tahu, ah. Thank you, guys. Lama gila tak stream. Ya, aku tutup lah nama orang yang bagi star tu. Itu lama punya star tu. Aku tengok star aku pun tak bergerak dah tu. Ya, okay, cek tutup lah. Cek tutup. Cek tutup. Macam cek tutup tu. Ya, okay, ya, eh. Game frame. Oh, bukan, bukan. Kejap, eh. Bukan, bukan, bukan. Bukan, bukan, bukan. Bukan, bukan juga. Bukan, bukan, bukan. Ah, okay, dah. Hilang dah. Ah, betul. Tapi komen tak keluar kat sini sebab aku tak set up untuk YouTube lagi sebab guna lama. So hi guys. Kenapa ramai stop dari Facebook? Eh, saya tahu, tak tahu. Saya tak jadi partner kat sana. Saya tak ni pun. Saya macam sahaja je try. Letak muka dia di YouTube. Tu lah, tu lah. Tak ada duit nak kasi star. Tak payahlah. Tak payah bagi star lah. Pelatau mode is on. So far so good, eh. Thank you guys, 18 orang tengok. Okay. Hari ni kita nak main game Istana Takeshi. Istana Takeshi. Yang tahu-tahu lah. Fall Guys. So kita nak push rank. Aku sebenarnya tak pernah menang lagi game ni. Setelah tidur lagi. Oh, dah pukul 12, eh. Aku perasan pukul 12. Tapi kita try lah main kejap. Sebab supposedly nak main dengan band. Tapi tak contact band pun. Tu kita try lah. Tak boleh donate. Tak tahu. Aku tak tahulah. Saja je try dulu. Main dekat sini. Tapi let's go to the game lah. Senang je kan. Sekejap, macam mana nak begini? Alamak. Let's go to the game, guys. Yeah. Sekejap. Dengar ke bunyi game ni? Aku tahu bunyi game dengar ke tak. Itu audio. Mana aku punya audio ni? Audio game. Adakah ini? Tu kot, dia kot. Kena main game lah. Alah, susah lah pakai satu monitor ni. Kau dengar lah aku. Lagipun satu tadi takut, aku takut lagu Fall Guys ni menyirap. Ni berapa jam baru menang? Tak tahu lah, kita try lah. Tadi ada kan? Tadi ada. Sebab aku guna satu monitor, so dia... Aku guna laptop ni je. So dia punya bunyi tu... Aku kena... Tak tahu lah, susah. Susah, tak explain lah. Game ni kena push rank. Push rank, guys. So sekarang ni siapa yang dapat tengok aku punya ranking sekarang. Ranking aku punya level 6. Kita try push rank. Sekejap, eh. Kita try push rank. Aku punya crown mode 1 je. Sekejap, eh. Sekejap, eh. Ambil phone sekejap. Ambil phone. Sekejap. So sebenarnya aku gunakan phone ni nak ni je. Nak tengok komen. Keluar ke aku punya live stream? Oh, ada lah. Oh, thank you guys. Lama lah. Malam ni tak ada orang nak main ke? Not bad. Start stream only use laptop. Epic. Alah, game ni ringan je. Ke laptop je. Stream kat dapur. Setup dapur kan. Nice kan. Barang saya tak dalam bilik, saya tak kat dapur lah. Tak ada lah sebab aku punya wife tengah buat kerja kat dalam bilik. So kita tak nak kacau dia buat kerja. Kita buat kat dapur lah. So man belong to the kitchen bag. Okay, sorry. Kita nak push rank. Okay. Rank depan, eh. Ni timing, guys. Ni semua timing. Timing. Oh, wajar betul. Timing, guys. Tak, go je. Sah, game ni memerlukan relax. Ya Allah, jangan tolak syak.
Game ni sebenarnya tak payah fokus sangat pun. Game ni santai-santai je. Nampak? Eh, eh, ush, ush. Ah, lepas lah ni. 40 orang kan? Okay ni. Sabar, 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 sabar. Sekejap. Kena timing betul ni? Okay, okay, ni, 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 ni. Lepas guys. Lepas guys. Lepas tak? Oh, aku tunggu dengan dia. Huh, gila belagak. Masuk lah. Game ni free ke bayar? Ah, bayar, bayar. Bayar, bayar. Tapi dia jangan macam itu bini aku. Kena pokok. Oh, pokok ni betulnya atas meja ni. Tapi aku takut. Aku takut dia kacau aku punya gameplay dan juga lighting. So, aku letak tepi. Dah pukul 1000 lagi lawa. Ah, tak, tak, tak. Biasa je lah. Kau ni buat teruk lah. Game ni bayar. Oh, nak dengar podcast eh. Thank you Hafiz eh. Dengarlah podcast. Kita buat pun suka-suka je. So, kita tak adalah ilmiah gila lah. Kita borak-borak bodoh je. PewDiePie tengah main tu lah. Tapi dia server lain lah. Dia server... Dia duduk UK kan? Dia server UK. Europe. Kita main server... Server ni. Server Asia. Ah, aku rasa PewDiePie tengah push rank. Push ni apa ni? Bola? Oh, X Scramble. Aku tak suka game ni. Siap. Telur mas tu, dia punya level, nilai 8 kot. Aku tim kuning... Ni buat suwi tu punya. Ya Allah, telur. Telur, telur. Allah, ke belakang. Weh, telur aku sangkut. Okay, okay. Ha, dah, kena masuk tu. Okay, guys. Kita cuci telur orang lain, guys. Telur biru, telur biru, guys. Kau ajar. Eh. Ya Allah, siapa? Klik lah. Ya Allah. Janganlah tangkap aku gila. Ya Allah. Ya Allah. Eh. Eh bodoh. Lari lari. Eh eh. Ya. Telur mas, telur mas, telur mas. Ah tak ya telur mas ah. Eh tim aku dah 20 20 telur ah. Gila gila. Gila gila. Allah Allah Allah. Ah, okay, dah masuk sana. Okay, jom jom. Cuik cuik. Cuik telur merah. Oh, telur merah ni. Kita try cuik telur emas satu kali. Telur emas selalu jom jaga kau-kau tau. Hai, kamera ni. Telur emas, telur emas, telur emas. Telur emas dibawa belayar. Cantik, dapat. Cantik, dapat. Allah, terlepas. Tak nak, aku nak telur emas. Okay, jom. Lari, lari, lari. Lari. Telur emas, telur emas, telur emas. Telur emas, lari. Buat lari. Ya Allah. Jangan kacau, jangan kacau, jangan kacau. Lagi buat aku. Lari, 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 lari. Ya Allah. Bodoh ni hammer. Curi lah tu biasa dia. Oh, kau ajar dia main jaga situ lah. Tepi lah. Tepi lah. Ya Allah, dengan kameranya haram jadah. Eh, kena fight lah. Try hard, try hard. Jaga je terus. Tak best lah main jaga. Jaga dah. Orang lain main jaga kan. Main seorang je. Tak main dengan Ben. Ben tak tahu dia busy. Try hard betul eh. Susah tu. Game ni susah tu. Dia game ni nampak macam bodoh kan. Tapi kalau main memang susah tu. Dia punya level berdebar tu lagi lagi tinggi daripada level kau main PUBG, main COD. Okay, okay, okay. Oh, siapa yang ada main nak main, main sekali? Jom, jom main sekali. Kalau siapa yang ada jam, guys. Jam guy lah. Fall, guys. Senang lah. Teknik dia sebenarnya, kau kena lari je. Kau lari je. Lari je. Lari je. Okay, tak ada lari. Kena lari je. Kena follow je merah ni. Follow je. Sampai hijau tu. Ha, lari je, kejar je. Awal-awal ni boleh lah. Wow. Allah, kamera. Ya Allah. Apa hal dua ni duduk tengah jalan? Nyok, nyok, nyok. Ah, so tak boleh lompat dah. Ah, kejar haji hijau tu. Kejar haji hijau. Bila hijau datang dekat, boleh lompat. Ah, nyok. Semua tak tahu ni. Semua tak tahu. Semua tak tahu. Okay, saya hijau telah datang dekat. Lompat. Allah, lompat. Ah, tu kejar balik. Kejar balik. Kejar balik. Ah, tak nampak bahaya.
Satu, dua, tiga. Iya, ambil kau lompat. Terbang kau lah. Lagi 6 orang lah. Ui, ui, ui. Okey, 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 okey. Kuku, kuku, kuku. Lepas lagi, lepas, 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 lepas. Ya, gila. Reflex level ninja, siap. Ya, reflex level ninja. Ui, mak kau, mak kau, mak kau, mak kau. Ui, lepas lagi. Reflex ninja, reflex ninja. Lepas terus. Reflect ninja. Nah. Jauh kambing golek pro gila. Oh, dia dah si biasa main lah. Aku bukan gamers. Sampai susah. Ada certain stage dia susah. Maksudnya kau rasa macam timing kau betul. Tapi kadang-kadang sebab kau main dengan semua dengan online players kan. So, semua orang akan take advantage semua sendiri tau. So, dia susah kat situ lah. Nanti kau tengok akan betul-betul susahnya satu level nanti. Level ni masih boleh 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 layan lagi eh. Level level ni aku boleh pro lagi lah. Bila nak bring back Trorala, Trorala ada. Trorala ada. Setiap hari. Sekejap, adakah suara game lagi kuat daripada suara aku? Kalau cakap, kalau kau beritahu eh. Trorala ada kat Astro Warna. Hari Isnin, Rabu, Jumaat pukul 8.55 kat Astro Warna. So, siapa yang ada Astro Warna tu dapat tengok lah. Siapa yang tak ada tu, sorry lah. So far belum ada perancangan nak tak kat digital. Nak tak kat YouTube lagi. Sebab lawak tu, lawak tu, lawak TV. So, kita takut orang cakap hamba. Tapi memang hamba pun sejak bila aku lawak kan. Sekejap eh, kita fokus sekejap eh. 14 orang dia nak buang eh. Gila. Macam selection bola dulu-dulu. Yahoo. Level acoh. Gila tak lagi. Yahoo. Gila. Gila baby. Yah. Okay, okay. Stay, stay, stay. Nak main jahat game ni, kau kena pegang orang. Ha, pegang, dia pegang, dia pegang, dia pegang, dia pegang, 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 pegang. Ya. Nampak. Nah, nampak. Nampak macam senang kan? Nampak macam senang. Ha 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 ha. Pada kena lepas lah. Okey okey, dah start susah ni. Lagi 45 saat. Okey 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 okey. Boleh boleh boleh. Kuih kuih bang. Eh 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 eh. Eh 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 eh. Ini usia dia main jahat ni. Cahaya usia dia pegang eh. Pegang pegang. Ui, makan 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 makan. Okay, nice, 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 nice. Okay, okay. 30 saat lagi, 30 saat lagi. Lama 30 saat tu. Seorang pun tak terkeluar lagi. Gila, Bartut. Terror semua ni. Semua terror. Okay, mampus, mampus. Mampus, mampus, mampus. Wih, tak lawak. Tak lawak, tak lawak. Wih, tak lawak, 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 tak lawak. Wih, wih, laju, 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 cakap celaka betul lah. Sampai 4 round je. Tiga minit banyak hacker. Game ni pun ada hacker. Serius lah game ni pun ada hacker. Teruk betul. Maksudnya kalau dia main game ni dia pun ada hacker. Maksudnya dia level dia gamers yang paling rendah sekali lah. Kalau kau main PUBG pakai hack, kau okay, faham lagi lah. Kalau game ni pakai hack bapak lah loser. Asal digital thinker makin slow, nanti kita akan banyakkan lagi. Sabar, sabar, sabar. Kita tengah gather the ideas balik. Kita akan buat balik lah digital tu. So, don't worry lah. Korang relax, okay? So far, so good eh. Ada boleh terbang lompat tinggi? Tu lah, nanti kalau terjumpa, kita tengok lah. Kalau kita dapat detect hacker kat game ni, kita akan report. Tak tahu macam nak report. Nanti kita tengok lah. Kita google lah macam nak report. Kita report je. Kita boleh tengok dia punya nama, ID. Game ni dia bagus dia boleh tengok semua orang punya ID. So siapa yang macam main tipu ke apa, boleh senang. Kau tahu nombor ID dia, settle. Boleh report. Boleh dapat yang sejam. Weh, jangan cabar. Sebab ni black creator jangan cabar eh. Confirm lagi. Jadi confirm chicken. Game ni kalau menang panggil ke chicken kan. Ini memerlukan otak fizik lah. Siapa yang ambil fizik kat sekolah tu, dia akan pakar level ni. Sebab dia main dengan equilibrium. Nampak? Okay, cantik, nice. Okay, so aku nombor pun nombor 4. Baik, tengok nombor 4, babe. Oh, bagau.
Iya. Bergaya. Penuh bergaya. Nah, satu lagi jangan lompat, tak lompat, tak lompat. Okey, kita ambil tempat tu orang ni. Allah mak, engkau dah pergi naik situ pula. Turun, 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 turun dulu. Ah, jangan nak selfish. Selfish ya. Aku seorang-seorang kat sini. Ah, semua selfish, semua selfish. Ah, semua selfish. Okey, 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 kuku. Terus kalah. Okey, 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 okey. Yeah. Okey, okey, jap ni kita fokus eh. Okey, aku selalu fail kat sini ni. Aku nak main satu dengan Ben, tapi kita main offline lah. Tak betul, tak stream apa. Kita akan fail satu kat sini. Ah, sini memang kita orang punya kryptonite ah. Yeah. Lepas, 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 lepas. Cantik kah, cantik kah? Cantik kah, cantik kah? Balancekan untuk aku, balancekan untuk aku. Okay, cantik. Yeah. Easy peasy lah bro. Easy easy peasy. Eh, lepas, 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 lepas. Relax lu. Tengok lu orang lain, tengok orang lain yang ah, tengok macam cakap ah. Ush, ush, tiba-tiba ramai dah sana tu. Relax lu, relax lu. Ramai lagi. Macam mana nak buat? Gila ada punya skin gila babi. Burung pakak ketu. Eh, sabar lu. Ya Allah, tolak aku pula. Relax ah. Main Valorant lompat kan. Lompat dia tak boleh, dia tak boleh compete lah game ni. Game ML ML dia boleh lah makan, tapi dengan game ni tak boleh. Aku pakar, pakar equilibrium, pakar fizik ah, aku pakar game-game ni. Cuma tak ada luck lah tadi. Tadi tu tak ada luck. Tadi tu first game tu memang tak ada luck lah. Top 50 okey lah. Eh Helmin, wish Helmin. Thank you Helmin. Siapa yang tak kenal Helmin ni? Helmin ni aku tahu editing dia top notch ah. Aku rasa dalam orang yang buat editing highlight game dia paling power lah. So siapa tak subscribe Helmin ni, kau subscribe lah. Dia punya level, dia punya level editing power lah untuk highlight game lah. Shout out to Helmin. Aku main dengan Ben ke? Tak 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 tak. Tak, tak tahu Ben ada ke tak. Dia macam tak tidur je. Ah, game ni aku tengok pun tengok masa PewDiePie main. Lepas tu sekarang ni baru ramai main lah. Tapi bagus lah ramai main. Dia macam best. Dia kalau main ramai best. Eh bukan solo, bukan solo. Bodoh lah solo. Bukan solo, bukan solo. Ni kecap studio ke? Tak tak. Sekejap, ni ni mana tu lah. Kena ambil apa-apa? Dongking Jinx. Oh ni ni. Okay okay okay. Kita lari. Tengok siapa yang ada asap tu. Ada asap tu maksudnya dia tak mandi. Ah ha, tu tu. Ah, ha, dia lepak aja. Kadang-kadang dia akan kejar. Game ni dia macam anjing tau. Kalau kau duduk diam dia takkan kejar kau. Ah. Ha. Oh, aku duduk diam ah. Tangan aku sini. Ah. Ha. Mana dia kejar aku? Ah ha, tu tu ada dak biru. Okey okey. Lari lari lari. Lepak kau kau. Lari. Kena pula. Ah ha, kau kena kau sini main main main. Main main main. Mari mari mari. Mari. Okey okey. Okey, tim aku sama kat situ. Okey, kita jinx saya yang yang ni. Pegang dia, pegang dia, pegang dia. Ni kena pegang kan? Kena peluk kan? Macam nak peluk ah? Eh, tim aku dah kalah ni. Ya Allah, sorry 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 sorry. Mari sini, mari sini. Eh, mak kau. Kena tangkap kan? Oh, kena tangkap, kena tangkap. Sorry sorry sorry. Oh, alamak, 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 alamak. Alamak alamak. Tim biru mana biru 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 biru. Ah tu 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 tu. Okey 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 okey. Siapa kita kena? Siapa tak kena biru? Oh tengah tu. Mari sini kau. Iya, tak sampai. Alah. Udah dah dah list tu list tu. Okey, kejap kepok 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 kepong. Ui pandailah siap. Pandai siap lompat. Macam tu. Ui pak pro. Okey. Eh aku kalah. Aduh, loser saya tim. Loser saya. Hei, loser, loser, loser. Sabar guys, sabar guys. Ini baru game kedua, baru game kedua. Sabar lagi, banyak lagi game, banyak lagi game, banyak game. Hei, geramnya. GG Mission Coronavirus. Ni aku Arif yang sleeper Jepun. Eh, aku Arif yang jadi artis eh. Ni sis. Sial lah. Kami Gulik dia sekarang dekat YouTube lagi ke? Dekat Facebook dah. Aku tak tahu dekat mana. Sebab jarang nampak dia stream. Tak tahulah mungkin sebab dia dah, aku dah lama tak tengok dia. Dia dah hilang daripada aku punya radar. Oh, cepat laju pula. Tiba-tiba.
Baru kalah. Sabar, sabar, sabar. Baru game kedua, guys. Dia kalau selalu kalau game macam ni, team game mesti kalah. Awal lagi. Bukan minggu kat YouTube eh? Oh, okay. Sebab itu tengok tak macam dah lama je. Macam 1 week ago. Tapi dia berjaya lah. Dulu zaman aku tengok kambing golek ni, views tak ramai lah. Sekarang aku rasa dah ramai lah. Thank kudos lah dekat kambing golek. Sebab dia dah, dia dah rampas title Ohami lah. Dulu kat Ohami King of Stream dekat YouTube, sekarang kami golek lah kot. Okay, okay guys, kita kejar. Mak ayah. Okay. Tengah, cantik. Gila guys, gila-gila guys. Mak. Okay, okay, okay. Timing, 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 timing. Tengah, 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 tengah. Lepas. Gila. Gila-gila gang. Gila-gila gang. Senang, senang. Ohami sebab pindah Facebook. Tapi bila masuk Facebook, dia tak king dah lah. Solo lah king kan. Tapi kalau kat YouTube dulu, Ohami king. Sebab dia banyak orang tengok dulu stream dekat dekat YouTube. Oh, dia buat live. Dia delete eh. Okay, okay, okay. Dia tak nak ada orang tengok balik eh. Aku nak buat macam tu juga lah. Macam nak tahu kita dapat point. Point apa? Game ni mana ada point? Game ni macam Isan Takeshi. Siapa yang paling cepat? Dia nak 10 orang, 10 orang lah. Sangkut, sangkut eh? Oh, member je dulu tengok eh. Ya, korang jahat. Kadang-kadang korang, korang, korang ambil kod-kod dia, nanti korang salah guna. Meme review, walah. Tak banyak meme lah Malaysia. Dulu nak buat tapi tu lah. Nanti lah, nanti, nanti, nanti. Tengah nak cari masa, nak cari masa untuk edit, cari nak masa untuk stream, susah lah. Susah sikit lah. Okay, okay, okay. Bola. Ni macam, oh ni ni ni. Ketiak sikit. Bodoh lah. Jangan minta bukan lah. Ini family friendly, family friendly game ni. Jangan, jangan, jangan. Iya. Iya, iya, iya. Terbang bagai. Okay, cantik tim. Cantik, cantik. Masukkan, masukkan, masukkan. Iya, terbang. Iya, terbang. Ush, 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 ush. Ush, ush, terbang, terbang. Ush, ush. Okay, masukkan situ, masukkan. Kita rembat bola, bola merah. Rembat bola merah, rembat, rembat. Korang jaga, korang jaga. Ya Allah, apa susah sangat ni? Aduh. Lompat, lompat tanduk lah. Lompat tanduk, lompat tanduk, lompat tanduk, lompat tanduk. Ah, lompat tanduk. Baik, geng. Baik, geng. Wih, tiba-tiba biru kau main kat situ. Apa benda kau buat ni? Okay, baik, baik, baik. Lompat, thank you lah tim biru. Bodoh. Nak cuik bola, bodoh. Tolak kat tempat aku. Okay, okay, okay. Tiba-tiba biru ni comeback sekejap. Tadi dia kan satu bola je ke? Oh, okay, okay, okay. Iya! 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 Eh, aku tolak pergi merah apa? Eh, jangan, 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 jangan pergi merah, jangan pergi merah, jangan merah. Alang-alang kita menang dua je. Aduh. Okay, okay. Eh, ya Allah, ya Rabbi. Terus kosong, nare. Masukkan balik, masukkan balik. Eh, bodoh. Jangan bagi merah, jangan bagi merah. Iya. Ha, ambil kau. Cantik geng, cantik geng, cantik geng. Cantik geng. Iya. Ha, nampak tu. Iya, 6 second. Bagi merah kalah. Alah, bagi dekat biru. Buat apa? Cik baik qualify. Suka biak. Mim Russia nanti dah nanti. Mesti lalas kena pakai pistol air tembak kat kertas tu. Bodoh bukan lah. Mana ada? Inno Banning, ya, ya. Inno Banning pun aku tengok kak. Tapi community meme kat sana lagi besar kat Indonesia. So kita tak besar. Tu kan aku rasa ada je, tapi aku tak tahu kat mana nak cari. Mana 100 star donation? Tak tahu lah. Tak tahu macam mana tak nak buat donation. Aku rasa YouTube tak ada donation lah. YouTube kena boleh join je. Join macam join group. Ni apa ni? Tail. Aku tak lah, aku tak ada ekor lah. Mana ekor, budak ekor. Rembat, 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 rembat. Allah, kena, kena, kena. Allah. Rembat, rembat, rembat. Salah orang pula aku rembat. Rembat ekor dia. Ya Allah, ya Allah. Okey, yang tengah tu kau hajar, duduk dalam tengah tu. Kau sini kau. Kau sini kau. Iya. Iya.
Lari. Duduk tengah, duduk tengah, duduk tengah. Iya. Allah, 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 Allah. Ya Allah. Iya, ya Allah, ku rimbat aku tengah jatuh. Ku aja. Lah, ini tak suka kamera macam ni. Mana kau? Alah, dah hilang dah. Okey, okey, okey. Okay. Aku lepak boleh. Aku tak nak lompat-lompat sangat lah. Haha. Haha. Macam mana aku pergi tengah tu? Kejap, kejap, kejap. Aku tengah fikir mekanism fizik dia. Wow, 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 wow. Ui, 20 saat lagi. Eko aku. Bawa, bawa. Dia cover ciduk ni. Cover ciduk ni. Cover ciduk, cover ciduk, cover ciduk. Haha. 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 Wait, 10 second, 10 second. 10 second, 10 second, 10 second, 10 second. Ya Allah. Eko aku, eko aku. Benda, benda. Ni game gua apa? Stress eh. YouTube Malaysia tak ada donation. Tak apa, nanti ada donation tu. Tunggu, sabar-sabar. Kita naikkan sama-sama eh. Game ni berapa ringgit? Game ni RM40 rasanya dekat Steam. Dekat PS4 pun ada. Game ketiga eh. Okay, okay. Bang, apa kata sediakan platform? Aku dah buat dah meme tu. Tapi aku tak reti sebab nak buat dekat Reddit tu kena ada macam apa tah. Dia kena ada dia punya qualification kan, qualification. Adalah terms and condition dia kalau nak buat subreddit. Which is aku tak aktif kat Reddit. Ha. Stress, stress. Susah game ni. Jangan pandang rendah game ni. Jangan pandang rendah. Game ni memang susah. Ketua troll Malaysia tak ada kawan ke? Kau cakap kat aku ke? Aku kan ketua troll lah. Orang lain. Ketua troll orang lain. Aku tak ketua troll. Okay, okay, okay. Okay, sekarang ni 40 orang yang tengok ni confirm. Game ni akan pergi final. Menang tak tahu lagi lah. Final confirm. Koyak dia, koyak. Game ni memang koyak. Kau bayangkan last minute tadi lagi 10 second Echo guna rembat. Geram tu, bengang tu. Floor gang. Kat Facebook dah ada dah group meme. Apa tak nama itu, dulu ada orang share kat aku. Tapi aku tak main Facebook sangat. Ya Allah. Aduh. Okey, okay. Sempat gini 40 orang eh. Okey, okay. Ni Saint Takeshi sempat masuk situ. Okey. Sempat lagi ni. Sempat lepas sampai habis. Lepas habis. Okay, ni kena steady. Ya Allah, jatuh juga. Aduh. Sempat ke ni? 40 orang. Kereta depan tu. Okay, sempat. Ke tak? Sempat. Sempat sangat ni. Depan takkan 40 orang. Weh, jatuh tu. Okay, sempat kot. Sempat. Eh, jangan langgar aku. Sempat. Sempat. Sipi kat lah. Ben Hanzo. Tu lah kalau dia kawan best. Kejap, aku text Ben lah. Aku text Ben jap. Kalau dia nak main lah. Text Ben jap eh. Abang reply. Sebab kau sudah tidur tu. Betul bos, game ni kalau ada kawan best. Betul. Tapi kita tanya Ben. Jadi kita tengok ada reply ke tak. Sempat count. Sempat. Game ni makan cakap sempat eh. PC mesti kat SU eh. Aduh, sayang. Tapi game ni tak berat pun. Game ni tak adalah berat.
aku punya laptop sekarang ni pun sambil tengah stream sambil main game ni pun macam steady. Dulu aku main PUBG sambil stream bapak lah. Macam nak kiamat aku punya laptop. Weh, jarang main level ni. Level ni pun susah ke tau. Nampak macam bodoh-bodoh ayam ke. Okay, sabar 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 sabar. Sabar sabar sabar. Sabar sabar. Aku tak nak jadi yang first mati. Agak-agak lah. Oi, wei, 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 wei. Janganlah main tangkap siap. Apa main tangkap-tangkap? Ah, ni tak suka ni main tangkap-tangkap ni. Okey, sabar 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 sabar. Ah, okey, cantik cantik cantik. Masalah ni tak ada timing tau. Ini 15 orang mati, 15 orang mati lah. Tak ada no compromise. Tak ada timing. Oh, gila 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 bang. Gila gila baby, gila baby, gila baby. Okey, ke sana. Ke sana. Sebelah sini pula. Oh, sempit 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 sempit. Oh, sempit gini ungu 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 ungu. Oh, gila. 5 orang, 5 orang ni. 5 orang jatuh lah. Pegang pegang pegang. Okey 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 okey. Tak ada tanah besar, tanah besar, tanah besar, tanah besar, tanah besar. Tanah besar, tanah besar. Oh, tanah besar. Okey, tanah besar. Tanah tak besar. Tanah tak besar. Tanah tak besar. Boleh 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 boleh. Boleh. Oh, qualified. Alhamdulillah. Oh, hai Syabil. Pakai M4 tu lah. Jadi saya nak tukar M4 lah. Ni kan PUBG lah gila. Okay, okay eh. Nampak eh. Cakap ini confirm final macam ni. Confirm final. Confirm final. Ini ialah stage yang ketiga ni. Kalau dapat kesan senang. Macam ni siapa boleh explain macam game ni tiba trend? Sebab game ni boleh main ramai-ramai kot. Orang dah pernah main game serius kot. Nak main game comel-comel. Sebab sudah. Oh, ini susah. Okay, ni first time aku main level ni. Oh, if you use. Oh, sorry, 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 sorry. Kuat sangat eh. Asyik kat tiga orang lah. Okay, okay, okay. Tolak, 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 tolak. Tolak, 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 tolak. Tolak guys, tolak guys, tolak guys, tolak, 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 tolak. Kita last ni, kita last, kita last. Tolak, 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 tolak. Tolak lah gila. Tolak, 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 tolak. Tolak, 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 tolak. Okay, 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 okay. Okay, okay. Inilah masanya untuk kacau orang. Jom kacau. Aku tak kira aku nak kacau. Okay, merah, merah, merah sampai tu. Merah sampai, merah sampai. Weh, lemak ramai pula geng dia. Aku seorang ke? Macam mana? Mana lepas? Okay, okay, okay. Tibiru, tibiru, tibiru. Kacau dia, kacau dia, kacau dia guys. Buru cepatlah kuning. Apa benda ni? Cepat, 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 cepat. Korang nak tolak. Ya Allah, weh. Eh, apalah. Okey, okey, okey. Iya. Yeah. Tolak, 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 tolak. Bodoh. Bila nak habis ni? Ya Allah, apa yang dia bongok? Tolonglah, Syak. Apa benda? Tim aku tak... Tak ada timbuk lah. Tak ada timbuk. Patut buat rotation tadi, rotation. Apalah hai. Apa ke? Itu ni siapa boleh don't stop? Boleh don't stop kat 96%. Weh, dah kamera caram ni. Okay, depan ni betul, ni betul. Aduh. Tengok tu, sikalah time tengah nak team game. Aduh, selalu dapat tilopek. Aku dapat kuning. Tu lah pasal team bot. Nak cakap bodoh orang, tak boleh pula kan. Orang pandai tapi tu lah. Tak ada orang sibuk nak sabotaj orang lah. Ini lah, sebab main kat server Asia ni lah macam ni. Nak sabotaj orang, team bot tak ada. Teruk lah. So, macam nak menang? PS5 tak tahulah. Tak tahu lagi lah. PS5.
Tengok luar. Tapi harga kalau orang cakap 3 sampai 3 4000 macam gila mahal. Baik beli PC ke? Tua timbuk tak ya, baik main rank solo. Stress lagi ni, stress. Okey. Ni senang. Ni kau lepak belakang orang ah. Kau tak nak pergi beria. Kau lepak belakang orang ah. Lepak belakang orang asal ni. Eh? Oh. 44. Oh, ada 60 orang. Ah, dekat belakang. Lek eh. Tunggu buat kerja. Ah, okey, jom jalan. Ah, boleh buat kerja. Tapi ni tak boleh lah. Awal-awal tadi boleh lah. Hujung-hujung tak boleh. Hujung-hujung ke seris. Wuih, kalah ni. Oh, first round ni. Nak haram semua tak nak buka pintu sendiri. Semua nak pergi satu pintu. Apa benda ni? Sumpah macam ayam siap. Aduh, lepas ni. Lepas ke? Aku tu tak kira lah. Aduh. Okay, lepas. Okay. Lepas. Wi. Nahar. Wish gila cahaya berak kapur. Semua pergi yuk. Lepas tak. Aduh. Aduh. Makin teruk eh. Okay. Kita push yang betul. Wish. Serius lah. Tapi sebab yang last, yang last tadi tu, kau nampak tak aku kena block dengan, aku dah pergi terus kena block ke tepi. Wish. Jangan bos eh. So. Okay, aku pakai. Okay, aku pakai lah. So bos tak masuk hidung. Okay. Aduh. Okey. Ini kita serius. Okey, kita serius. Oi, thanks lah Fuad sebab tengok aku. Oh, rambut ni memang serabut, main game memang serabut. Okey, ini kita poker eh. Kita kejar top 10. Okey, top 10. Okey, kita je top 10 eh. Ah, lama pula. Sorry, terhembus. Stress lagi ni. Super stress. Okay. Okay guys, push rank. Go, lepas. Tak, salah. Sorry. Janganlah tolak. Okay. Push rank. Push. Ah, sini. Cantik betul lah. Betul. Dah tengah lompat dan tolak. Okay, tengah. Sini. Ui, terlepas kak? Ui, terlepas. Ush. Aduh, cakap top 10 ni. Okay, masuk tengah sikit. Kan kita tolak ke tepi macam tadi. Okay. Ui. Ush. Apa ni? Apa ni? Ui. Lepas tak? Ush, lho. Push mid tu lah. Not top 10 ada sub coins. Tu lah, tapi betul push mid tadi. Tapi push mid tadi pun salah. Tiba-tiba dekat bottom lane tadi. Tiba-tiba dekat bottom lane. Last person aku tadi. Gila lah. Susah. Aku last tadi. Gila tu. Ya, senyap. Suara aku tak keluar ke? Okay. Ni kena ambil buff. Okay. Ui, 18 orang nak buang eh. Kau hajar betul. Ramai tu. Oh, ramai lagi. Okay. Kali ni kita fokus eh. Sorry eh. Saya tak baca komen kejap. Aku tak baca komen kejap eh. Sorry eh. Ui, makau. Wee.
Sejak aku mulakan reinforcement, aku kena reband ni. Tak ada geng nak main lah malam ni. Game ke 9, ku hajar kira eh. Tak problem sekarang. Aku sampai stage 4 ke tak? Dia tak sama-sama sampai kan? Hey, aku rasa aku fit lah. Aku fit game lah ini. Aku memang fit lah. Boleh kena report feeding tau. Tu lah. Ramai yang sana caw lah. Sekarang ni aku punya viewers dah drop sebab semua kita tengok PewDiePie. Wajar betul. Okay. Aku kena serius lah. Kena serius lah. Tak boleh main-main lah. Aku rasa sebab asyik tak komen ni. Okay, ni betul eh. Serius. Okay, ban dah reply. Confirm aku. Kalau aku dengan ban, aku selalu final. Sama time saga aku ajar. Okay. Ni kita serius eh. Sebentar dia tunggu ban je lagi. Wait. Ini yang tak suka ni. Okay. Lepas. Okay, jap. Wait. Apa tu? Allah, lenyek juga. Kejap. Okay, ni kita tak nak jatuh eh. Jangan jatuh. Asal ke tengah pula. Steady. Easy man, easy. Eh, macam mana kau boleh lagi laju daripada aku? Eh, mak kau. Ya Allah. Okay. Gila. Top 10 bro. Aku tunggulah kau. Top 10. Confirm menang ni. Abang 480. Agak-agak abang 480. Ni 480 eh? Kau hina aku ni laptop eh? Kau hina abang eh laptop aku? Okay guys, jangan lupa like and share eh. Aku perasan aku punya like tak banyak. Like and share guys. Ha, like and share je lah. Like and share. 480 eh. Engkau yang set up 480. Haa lah, asal 480 lah. Kejap. Saya check saya punya video. Tak boleh nak tukar lah guys. Tak ada tukar lah Ben. Apa dah, hantar lah. Nantilah. Okay, serius ayo lah. Salah setting. Tak apa. Diorang pun enjoy tengok aku 480 ni. 480 pun dah enjoy dah. Ya, aku teammate pun kuning. Jangan hina aku punya stream eh, Ben eh. Walaupun 480 gameplay level god kot. Jangan cuik bola aku. Ya Allah. Ya, asal biru ni ketamak sangat ni. Semua bola kat dia ni. Tak masalahnya team merah ni pun bodoh pergi letak kat sini. Ya Allah. Cuik satu bola. Aku cuik bola ni. Bola ni aku sorang. Gila, seperti Messi. Macam Messi siut. Messi mana? Tak siapa nak masuk. Tengok steady. Terpak bola. Masuk terus bang. Okey, cantik team biru. Cantik. Aku gembat lagi bola biru. Biar kosong terus merah eh. Allah, salah tanduk. Jangan rembat boleh tak? Aduh, kosong. Okey, tak boleh, merah kosong. Rembat. Di tengah ni penuh siok. Penuh. Ya Allah, gitulah ke merah buat apa? Okey, ke kuning. Ya Allah, kena langgar. Lepasan lagi. Duduk kat tengah, duduk kat tengah. Kita tak nak main. Okay, dah menang dah. Ben Bruno, Bruno okay. Dah menang dah.
Qualified. Nak restream ke? Kat Game Boy ada, ada kat Game Boy. Dekat Game Boy dia cartridge dia tu RM30. God gameplay, god eh. 9 kali mati tu, so mati bermaruah. Ha, dia mati bermaruah, dia kan mati sebab silap lah. Dia mati bermaruah, maksudnya maruah lah. Orang lain yang ajar kita. Kita main fair. Tu lah, biru dari 6 biji tu kosong tu. Tu cakap jangan yakin sangat. Belum menang tak sembang eh Ben. Eh Ben, aku pun tak ada bukti kau menang lah Ben. Tak pernah tengok pun kau menang lah Ben. Kau masuk sekarang aku main. Okay, sekarang ni macam biasa taktik. Apa salah aku ah? Apa salah aku ah? Kena tolak yang tu. Tak, siapa tolak aku tadi tu ah? Aku ajar betul lah. Kena kena ban lah siut. Eh, ada orang tolak aku eh. Alif Azril. Sumpah ada orang tolak aku. Aku manja tu. Sekejap Ben, sekejap Ben. Confirm ni aku mati awal. Kau dah ajak apa aku tahu? Sekejap, rambut aku ni sebab semak lah. Sabarlah Ben. Okay. Mood. Kau stream ke tak? Alamak, Ben Jalil invite you to play games lah. Kecoh lah Ben Jalil. Okay lah, kita main dengan Ben lah. Sekejap, maksudnya Discord. Sekejap, Discord. Sekejap, guys. Mana bandnya Discord? Sekejap. Okay. Asyik. Haa, Jing. Oh. Eh, kau cakap tu boleh lah. Elok-elok. Sekejap, korang dengar suara band tak? Hello. Cakap. Haa. Cakap lagi? Haa. Okay. Suara kau masuk. Jangan jangan cakap dalam stream aku eh. Stream aku ni family friendly. Okay, jom. Asal gemer suara aku. Konsep desktop audio salah ni. Jangan marah akulah. Salah kau ni. Aku main online okey je. So aku nak set up macam mana? Aduh. Kejap. Hello? Hello? Apa? Ni salah kau punya ni. Ha, dah okey belum? Hello? Hello. Aku nak dengar balik stream kat stream. Eh bodoh, dan kau buka stream aku sambil memanglah echo lah bangang. Oh ya. Yeah. Sekarang okey. Oh betul lah. Dia masuk. Dia catch you. Okay, sorry. Hey bodohnya dai. Macam ni nak main macam ni nak main Fall Guys dengan aku. Aku dah menang lah. Nasib je menang semalam. Kau tak stream kan? Aku stream gila. Sekarang ni? Ada kot. Tak semalam lah. Ada dah stream kan semalam. Tak ada, tak kira. Muhammad Nazmi betul lah. Tak kira. Semalam tak kira. Dia hari ni. Rasa tak boleh join ni. Oh tak, kau tak boleh join, sabar. Join subscribe YouTube. Membership. Aku tak buat lagi. Tak buat lagi. Nantilah, tak tahulah. Macam minta duit kat orang macam takut je. Walaupun nak duit tu tapi sabar lu. Bila dapat crown? Aku dapat crown satu lah. Malik cakap lah. Mana tengok?
Nanti nanti kau tengok. Aku ada crown satu kat situ. Crown tu maksudnya dah menang kan? Yamah. Eh, aku pula kena diam. Aduh, tiba-tiba lalat-lalat nak tengok komen. Ni kau mana? Oh, kau jauh lah hujung ah. Belakang sekali. Kau hujung eh. Ya, yeah, hantar kau lah. Jumpa kat sana lah. Jumpa tu from the other side. Wait, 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 wait. Wui, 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 wui. Eh, mana Ben? Tak nampak pun kau? Kat depan? Walah. Relax, sian. Bodoh lah. Eh, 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 silap dia masuk belah kanan. Bodoh. Belah kiri. Bodoh lah. Belah kiri tak turun-turun. Eh, memang takkan turun aku. Ah, jatuh. Eh, mana ada? Aku dah kira dah. Apa lu? Kira apa? Kira apa? Aku dah kira angin dia tadi. Ada yang kau? Kau belakang eh? Allah. Sabar. Kita patut teamwork. Bukannya nak berlawan sama sendiri. Alamak. Eh, lawan. Kalau jumpa game yang... Ya Allah. Apa ni guys? Main apa ni? Mana gal? Ada ruang ke? Mana gal? Mana gal? Mana? Sabar. Mana aku dah lepas ni, aku dah sampai dah gal. Aku belakang sekali je ni. Apa ni? Sabarlah. Bye, aku dah lalu. Jauh je. Eish. Aku rasa aku paling senang siap. Kau diam leh ya. Tahu. Jadi tak aku come back, aku come back. Aku come back. Come back. Tak kita keluar lobby ah. Tak balik, tak balik. Come back, come back. Kau tunggu tengok tak. Come back, come back. Sis come back, sis come back. Come back. Come back. Kau tengok tak come back. Ini tak jatuh langsung. Confirm tak jatuh langsung. Kau tengok tak jatuh langsung. Tak jatuh langsung ni, confirm come back. King of comeback. Liverpool. Gila kau tengok. Tak. Dah, Kal. Kat depan ni ada 15 orang kan? Diorang nak tunggu masuk ke? Aha, kena. Kau letak 15 orang. Haa, cua. Haa, cua. Apa lah? Okey lah. Okey. Aku 38 je tadi. Ah, si baik. Ah, belagak lagi. Nampak tak? Nampaklah momentum Michael jatuh lepas main dengan Ben. Aku take over kau punya stream lah. Hello, tak. Welcome to the stream. Don't forget to don't like and don't share and don't subscribe to this channel, okay? Jangan dengki lah. Tapi performance aku dah drop sikit lah lepas main dengan kau ni. Tak tahu asal lah. Kau lemah. Kau tempat koyak. Itu ke? Sampai. Hello, ada lagi tak ruang? Ruang. Ada nak join eh? Tak tahu, dia je kata dia je PC masuk ICU. Or mamat dia masuk kedai tu. Kita satu team eh kalau. Team kuning ke? Tak. Aku team kuning dah berkali lah menang semua. Kau jangan nak skeptical warna kuning. Aku Messi kot. Jaga. Apa masalah tim kita kan? Tak nak masukkan bola kat tempat sendiri aku. Eh, menyikap me. Ah, main hack lah ni tiba-tiba pukul kuat bola ni. Mari. Tak kalah. Jangan jadi pengalah, Kalah. Sabar. Mesej dia. Kurang ajar betul lah. Kalah. Sabar. Kau seorang. Ada orang nak blok kau? Alamak. Aduh, mana aku nampak bola besar. Okey, kita balik. Ada satu bola lagi. Okey. Ada. Dapat. Kau relax ke? Kau relax. Jaga hujung. Kita blok. Kita dua dah okey ni. Kita lag dulu. Jaga. Ha, okey. Ada lagi masuk. Alamak. Okey. Ya Allah. Jaga cakap aku.
Jaga. Biar Keluar, tengok. keluar balik. Shit, man. Alamak. Keluar balik, wey. Kalah ni. Eh, jat, tak kalah, tak kalah. Biru-biru kalah, biru boleh, kalah. Boleh. Wih, kalah. Masuk balik, masuk balik. Aku yang masuk. Bodoh akal. Aku pula kena. Lobby lah. Ni lobby lah. Pek lah. Kalau kau ni saya donate star eh. Oish. Nak donate star. Star mana? Eh, aku dah dua lah menang. Aku satu. Aku ada satu star. Tak, satu star tu bagi bagi kesian lah. Satu star tu star kesian. Oh, star awal-awal lah. Ha. Ah. Baru balik lah aku menang. Ah, satu aku menang langsung lah jawabnya. Level 5. Kantor ya kan tu. Eh, menang-menang. Kantor ya tu. Satu star tu kau cakap. Ni satu crown tu kesian. Tu satu crown kesian kau lah. Bagi kau rasa... Sabar. Aku rasa aku kena minum air lah. No, ini yang best ni kalau stream kat dapur. Nak buka test kat belakang. Gila lah level apa ni tu. Level gamer siapa ni? Gila, tengok. Gila-gila gamer tu. So. Ya, apa tu minum air macam tu? Tolonglah cawan lah siang. Ni aku punya kot, sekati lah. Kau tu bujang dia. 50,000 stars. Geng-geng Daddyhood lah. Stirs. Thank you for that 1,000 stirs. Tu putih ais lah gila. Tu putih ais lah. Bukan pintu. Okay. Tak, kita kena main. Ni kalau nak menang, turun bawah terus. Tak payah, tak ajar aku. Aku ajar kau dulu. Okay, bye. Gerak dulu. Okay, bagi orang lalu dulu, Eh, mod licin ni yang kuning tu. Gila, tipu. Kau-kau tipu saya game ni. Tengah. Masuk. Ayu. Lepas. Ush. Tolak lah. Ui. Okay, aku depan pen. Woi. Okay, lepas. Allah. Ui, ini bapak. Ui, tersepit. Ui, ben, lepas lah pen. Tak. Aku nombor 42. So? Keluar? Main lah. Sambil tu aku edit je. Okay. Sambil main game sambil edit tau. Tak keluar tau. Power macam tu. Tak beragak lah. Pak tengah main ke? Tadi aku gisi kita ambil barang tiba-tiba kat situ ada askrim jatuh. Aduh lawak apa ni aku tak faham. Solo sebenarnya main game ni. Solo main game ni ke? Dia kan selalu main ML dengan PUBG je ke? Okay. Ah, kutuk solus. Aku tak cakap apa weh. Aduh, level ni bosan gila. Aku ada lagi level aku tak main lagi tu. Kudus ya. Tadi first time main level apa tak? Ah, kuning lagi. Okay, kau tengok macam mana main. Cantik. Eh, apa tu? Uish, apa biru macam tu? Team biru ni mesti luck tu. Hai, geram aku. Aku rasa sistem teaming dia, siapa yang tak pernah menang, dia akan bagi satu team kuning. Teori apa dah? Terus kata lagi budak sekolah. Agak lah, budak sekolah. Entahlah. Ramai je orang tu main. Tak apalah. Tak, oh. Beautify Dr. Disrespect semua main. Dia budak sekolah. Entahlah. Kita tak cakap apa lah. Tak boleh cakap apa. Kena. We're not allowed. Tak, sekarang apa hal kuning tak ada bola dapat lagi lah. Dapat pun.
Wah, aku dah kena dengan attack dengan Ami solo so itu. Ami? Ami mana? Ha. Ami mana? Kan Army, Army. Siapa punya Ami? BTS? Solo tak, solo lah. Oh, iya ke? Tak, kan aku main Ome tu. Oh. Lepas aku terjumpa, lepas tu aku, dia cakap, ui solos. Lepas tu aku acah-acah buat macam itu solos, pusing. Terus see you. Lepas tu dia butuh kau solos. Weh, babi. Butuh kau solos. Macam, macam. Bitter lah. Oh, qualified. Qualified eh? Padahal aku tak buat apa pun. Tak payah tak buat live. Kasih like lah hari ni. Eh, gila-gila. So, siapa yang tengah tengok live hari kali, pergi subscribe channel aku. Siapa yang tengok live aku nanti, aku subscribe kat iCam-nya. Oh, iyalah. Itu cara, itu cara streamer kan. Kita support each other pun lah, guys. Tak sibuk lah. Macam tu lah, kau tengok. So, ego. Kawan-kawan tak tolong. Tapi buat konten dengan YouTuber lain. Kau kan YouTube? Member YouTuber. Kau kan YouTuber sendiri tak ada. Kau kan YouTuber. Habis aku apa? Ya, aku nak fokus. Okay, biasa. Bolos saja dia macam itu. Rap Pak Baris. Ada aku tengok kat komen kat LAT ada orang suruh kita rap. Kalau rap tak nak aku. Aku rekat lah. Gila. Reti, reti pula aku. Aku try. Nanti aku buat malam ni. Bodoh. Ajar dalam penulis. Memang kau buat sajak lah tu. Bukannya kau buat distract gila. Dia 24 orang nak buang eh. Gila lah. Sekejap, kau nombor apa? Mana nombor lagi gila. Tak, kau Fall Guy apa? Fall Guy 1102. Sekejap. Kena fokus ni. Sorry guys. Orang bodoh eh. Eh, Urin baik-baik tu. Tapi ni ramai susah tu ni. Kalau belakang lah. Okay, tadi aku main ni ke tolak tau. Wajar tau. Woi, dah makin susah, makin susah. Dah laju. Kedat. Sabar. I'm pro gamer, level 11. Tak ada siapa eliminated lagi tu. Yeah, sebab semua terror. Kau first. Kau first eliminated, kau tengok ah. Semua dia. Tak, aku tengah tenang, aku tengah tak pressure game ni. Tengah tenang, relax je. No pressure lah. Ayo. No pressure lah. Okay. 50 second ni. Apa senang sangat ni? Okay. Hah, tak ada orang kacau aku kat tepi ni. Bye, guys. Wee, sangkut! Aku dah tangkap dah! Sangkut dah kalau kena benda tu. Aku tengok kau selalu lompat lambat tu. Kau gila. Aduh, aku nak jauh hujung-hujung tu. Dah ready lah cepat. Aduh, susah tu. F in the chat guys. Tak ada big duty tu. The date kat situ lah. Ngok ni air Dr. Disrespect. Speed. Apa ayat dia? Tiga benda tu. Apa dia? Dr. Disrespect punya ayat. Speed. Momentum. Satu lagi apa ya? Game ke 15, kau ajar lah. Black kereta ni dia kira lah. Game ke 15, hasilnya? Oh. Sabarlah. 0 out of 15. Wait. Aku rasa, hari tu main senang ke? Aduh. Dia saja lah buat level malam-malam susah. Ni lagi, ni lah lemah. Eh, ni senang kot. Tak boleh panjat slime tu. Oh, okay. Slime. Tak boleh lompat kan? Kalau lompat kau jatuh kan? Sebab licin. Orang tu licin? Tak tahu. Aku jatuh dari rosir tu. Oh. Malah layan kat atas tu. Susah sebab yang orang tu licin. Tak, aku terbang tu. Yang biru ni boleh layan lagi. Eh, jangan tarik. Tu jatuh. Murah turun dia. Kat orang tu. Dah kat depan.
Tak payah lalu dah atas tu. Aku dah ke depan lah. Kau yakin eh? Kau depan? Alah ke depan lah. Yakin eh ke depan? Okay, okay, okay. Top 10 guys, top 10. Top 10 guys, top 10. Oh, Allah. Bye guys. Back to back kena. Sabar, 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 sabar. Gila. Gila, gang. Gila, gang. Eh, bagi aku moderator kan. Aku ban sikit orang yang cakap carut ke apa. Apa yang cakap sel connect ni? Tapi aku lihat terus lagi ya. Lantak ada. Banyak agak orang tengok aku eh kat YouTube. Wah. Masa orang tak ada tengok aku dah main macam ni ah? Aku belah-belah je. Mana aku tahu. Eh, sub channel aku. Channel aku tengok. Aku punya YouTube. Kau paksa orang kan? Cepat, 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 cepat. Ya, ya, ya. Kita geng. Apa nama geng ah? Kita geng. Floor geng. Tak nak lah. Kita geng. Okay, okay, korang bagi nama bagi korang. Akunya Fresh Gang. Sebab PTX aku kat belakang aku. Fresh Gang. Best aku stream lambat, sorry lah. Okay lah, esok aku stream pukul 8. Oh tak ada, stream pukul 8 malam. Kau tengok berita kot. Mana boleh baksa-baksa, tak payah ni boleh baksa orang stream ni. Okay, Cui. Timing. Timing. Kalau masalah timing, salah timing. Bodoh kena longgar kan ni. Timing nampak? Timing. Aku dah kira dah calculation speed orang ni dengan jarak pergi dia. Ha ni si turun. Gila. Gila-gila baby. Kira-kira timing pun. Allah. Okay, timing susah eh. Okay sini. Ha ni lah senang. Gila. Diver. Gila. Side by side je kita. Comeback gang. CB gang. Lain-lain lagi. Keep them coming. Macam CB. More. Give more. Macam B. Susah. CB gang. Cibai gang. Macam tu boleh cibai ke kan? Eh, dia orang cakap, don't cakap ada hacker lah game ni. Aku macam bapak loser. Ada. Main game aku ni pun. Aku tengok pilih main tadi. Orang baru start, ada orang dah qualify lah. Eh, iya. Bik tak payah main. Eh, bik tak payah main macam tu. Tak ada excitement lah. Orang nak fun-fun. Kalau kau main game tu menang, tak fun lah. Macam kau main sim tu, tiba-tiba banyak duit. Kau nak kumpul apa? Kau nak kumpul skin. Kalau macam skin Apex ke, PUBG ke. Kau balut ya. Dia nak comel. Dia hack jadi comel. Budu siap. Orange, cherry. Bang gang. Lepak sini lah. Orange. Kan tak ada jatuh. Tak ada jatuh kan. Takkan ada jatuh. Pisang, cherry, apple. Pisang, cherry, apple. Cherry, lemon, orange, cherry, apple. Tak payah pilih pai tengok semua Malaysia pun hamil kami tadi pun dah ada orang terbang. Oh ya, yeah. Dah Malaysia dah ada ni eh. Serius lah gang, dah ada orang terbang. Tak nak lah bang gang tu nama macam nama aku kalau pernah. Tapi dah bangang, bangang gang.
Bangang Banggangeng Banggangeng Kasau ba kasau kan Banggangeng bangeng bangeng Banggangeng geng Banggangeng bangeng geng ya tanah tanah lain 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 lagi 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 Banggangeng ya bagi nama aduh kak tu ni wih ini susah tu aku tak nak lepas boleh aku tak nak lepas sial. Okay okay tak, aku dah sampai kat Oren ni orang duduk kat tengah tau dia block saja kat tak Oren orang lain qualify oh ada kat yang tube Oren tu orang duduk kat atas tu saja tak kasi orang lalu maksud dia tak nak menang pun saja kacau orang ngele annoying tu dalam game pun boleh ada sifat dengki eh game ni pula tu. Sabar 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 sabar. Wow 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 wow. Cherry blossom, cherry blossom, cherry blossom. Ya Allah. Ini besar tu ni. Tak pernah lepas tu ni. Tua tua tua. Wih ya Allah. Susah dia. Eh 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 apa tu? Apa tu? Aku mati. Ya. Yeah. Aku 1552 eh. Kau mati lah. Kan, eh? 1552. Oh, lepas ni, lepas. Palatau gang. Bong gang. Oh, shit, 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 you noob. Rusak lah level ni. Aku tak lepas yang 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 barricade tu lah. Oh, ui, lepas tu. Ah, ini kau tak lepas tak tahu ah. Senang gila. Ui, sikit lagi, sikit kena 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 kena. Kena. Ui, tak kena pula. Aduh, tak kena pula. Apa hal kau? Beki. Tak kena pula. Aduh, jangan lupa like and share guys. Sekarang ni kita baru ada 53 like, share. Eh, macam nak share? Alah lambat gila dia orang ni. Aduh. Mati lah semua kat bawah tu. Tu mati tu. Tak slime dia semakin ni kan. Naik ah, kan. Dia akan naik. Dia akan naik. Kau tak tahu bila nak nak tunggu orang. Memang tak lah. Sebab tak timer. 8 orang lah. Eh dia tu. Robot ni. Robot ni okey lah. Saja nak dengki. Nak, nak, nak kacau. Nak kacau. Wih lepas. Wih. Ha. Jahat je. Tu pasal. Ha, kau jatuh. Lah dia dah pergi lah, tak ada orang dah pun kat belakang tu. Memang lah, dia tak nak kacau orang. Oh, last tu. Last guy. Okay, kita tengok band. Palat gang. Bodoh lah, palat gang. Ui, ni final terus kan? Okay, band, kalau kalau kau menang, kita aku menang kat lah. Dia patut buat macam tu eh, kalau teammate kau menang, kau patut dapat extra apa-apa. Tak boleh, no, boleh. Teammate ni, ni boleh, individual, ya. Individual, individual effort. Apa kena-mengena. Ush. Final yang ni eh. Terus tak tengok. Aku menang ni. Lepas tu aku kena. Aku oh. Tahan orang. Aku pegang orang. Orang tu jatuh. Aku pula kena. Ini double. Dia, dia punya yang bawah tu double. Ada dua. Dia... Tak. Ini platform. Ini platform jatuh tau. Platform jatuh? Apa aku tengok lah. Platform biru biru purple dia jatuh. Ush. Sao. Aku tengok kau je lah. 115 eh. 1552. Aku pigeon purple. Okay okay. Sasa nampak boleh. Jatuh. Nampak tau. Lubang. Lubang ah. Oh. Then dia naik balik tak? Tak. Then macam mana kau nak pergi sebelah? Boleh. Okay. Mm-hmm. Uish. Sana. Okay, sebaik kat sana. Baru seorang eliminate. Kalau kau menang ni aku end stream tau sebab tak ada bukti. Tak ada bukti. Okay, stand by nak. Stand by nak end stream. Akan sana gun. Stand by nak end stream. Okay, okay, selamat pagi. Kena block tu. Okay, keluar, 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 keluar. Okay, sekarang ni level level 4 paling, stage 4 lah paling tinggi. Okay, okay. Lagi, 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 lagi. Level 4 paling tinggi? Bukan. Tak dapat final ke? Pernah, pernah. Hari ni. Oh. Burung puyuh kecundang. Tu lah. Pakai sup burung tu terbang. Bapak tak logik.
Anti in the chat, guys. Anti in the chat. Come on, come on, come on, man. Game ke-17. Okay, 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 okay. Geram pula aku dengan black data yang dia kira. Game ke-17. Win 0. Game ke-17 aku. Susah game ni. Tu lah, diorang pernah rendah game ni. Diorang kata game ni budak-budak. Game ni susah tu. Ui, favourite ni. Bila chicken dinner eh. Ni confirm chicken dinner apa ni lah. Aku dah tengok Ohami main pun susah nak chicken dinner. Level 6. Level level bukan level lah, stage. Level tu karakter tu. Eh, cepat lah. Ha, okay, okay. Oh, sebelah-sebelah lah gila. Side by side je. First time. Pegangan. Ha, pegangan. Tarik orang, tarik orang. Ya. Gila. Oh, gila le skill. Oh. Oh, gila skill. Gila-gila, gang. Eh, asalnya aku lag. Ha? Aku luar. Disconnected from server. Hahaha. Aku pernah kena ke? Keluar. Wah. Aduh, apa benda? Live on lag. Kau internet tak kuat ni. Kau tak pakai direct cable lah. Kau pakai wifi kan? Wifi je. Ya ke? Syang sikit. Stream health. Kalau kau direct cable okey sikit. Stream health good, dia tulis. Ada orang hack aku. Ada orang hack aku. Tentunya game tadi tu aku boleh menang. Okay. Ada orang hack. Aku check balik. Bodoh lah. Nanti aku check balik lah. Malam aku dah final round tau. Lepas tu aku check, aku jatuhkan router. Turn off. GG eh. Yang lompat-lompat tu. Yang banyak apa, hexagon tu. Hmm. Oh, sial. Pengang. Okay, okay. Aku punya views pun dah drop ni. Maksudnya orang dah nak pergi sekolah esok. Sekolah buka lah. Cuba check router. Tak router. Router okey. Sekolah buka kan? Buka eh? Aku tak tahu. Tak sekolah. Tak buka lagi. Oh, patutlah. Tak turun tengok. Tak apa-apa. Ah, ya, yeah, uni tak buka lagi. Tak apa-apa. Biar views kurang tetapi menang. Maksudnya saksi menang tu sikit lah. Ha? Saksi menang nak ramai. Saksi kalah nak sikit. Macam tu kau ni. Kalau kalah, satu viewers lah. Okey. Maksudnya tak nak riak lah. Eh, apa benda jatuh macam ni? Iya. Okey. Aku dah depan lah. Wajar betul. Alamak, bola sangkut. Ah, bola sangkut tak suka eh. Oh, bola sangkut. Oh, gila bola sangkut tengah. Siapa kena impit, kesian lah. Iya. Jatuh je lah bawah. Susah sangat. Depan kau ramai orang tak? Eh, jangan lupa kat hujung ni kena lompat tau. Haa, ah, tau. Aku dah sampai lah. Jatuh. Eh, kalah tu. Takkan aku nak restart lagi. Restart je lah. Tak nak lah. Kata menang tadi. Menang. Kau tunggu je. Ya Allah, kena gilik. Okay, gila, lepas. Oh, qualified. Nombor 38. Nombor 38. Kelas online. Mak lorah marah. Tak apa. Kita punya live stream pun memang family friendly. So, kita relax. Mak dia tengok pun tak marah. Kalau aku terbicarut je. Engkau kena. Orang unsubscribe kau ni. Tapi aku main game ni, aku macam ayat carut tu tak keluar. Sebab main game budak-budak. Wish, tapi stres tu. Game yang berupa budak-budak. Aku macam Sebab stress level dia tak sehebat
main game PUBG dengan COD kot. Tapi tak juga kan, stress lagi game ni bagi aku. Dia stress, game ni stress tapi stress kejap. Macam Apex, PUBG pun kalau stress kalah kau kan macam tak, bawa ke next game. Aku rasa sebab sistem PUBG dengan Apex kau kau ada looting tau. Faham tak? Ya, ini kau tak ada looting, so kau tak ada macam tak terkilan kalau contoh barang kau tak ada ke apa. Gila aku punya timing precise gila teruk. Smooth jalan. Oh gila. Timing. Oh level nombor 10. Oh gila level 10. Bam mencarut atau cancel. Oi, hey hey. Cancel apa? Cancel tak nak tengok dia. Kau jangan pandai sangat eh. Tak carut. Okay level 3. Stage 3. Okay. Dia kalau tak ada team stage aku okay. Kalau ada team stage aku tak best sikit. Tapi yang tolak bola tu best tu. Tolak bola yang 3 team. Ah, tadi aku main dengan tadi aku main tadi tolak ke bawah. Pasal orang kita block orang. Punya. Aku tak suka tu. GG tadi yo. Jadi ni susah tu. Susah gila. Ah, mesti ada team game nya. Aku pernah tengok orang main dia. Ni level ni. Ah, tak pernah main lagi tapi annoying ke ah. Annoying, lompat dia annoying. Main Apex tak boleh lah. Laptop aku tak boleh main Apex. Lope. Aku ambil atas tu. Kau belakang. Aku ajar. Eh, aku tak dapat. Eh, aku dah lompat atas tu. Wish, gila babi. Tipu game ni. Aku dah mencarut ni. Ha. Tak lepas. Siap. Okay, aku dapat. Tu, yang ambil yang gold tu. Bet. Ah, nice. Kita banyak ni. Aku tunggu atas ya. Ah, cantik. Asal kau dah arah-arah aku lah. Aku ajar, Syak. Kita tengah pahal. Alah! Syak lah! Alah, tak ada barang dekat sini pula. Eh, okay. Kita fight. Oh, dapat. Eh. Ada dua tak? Alah, hai. Tapi kita nombor dua kan? Okay, nombor dua okay. Jangan bagi tim biru dapat ni. Tak lepas. Ui, dah sama. Ui, serius gameplay. Okay, dah 30 lah. Okay. Fokus. Fokus. Okay. Ui, bunuh! Terlepas! Okay. Nanti. Nice! Tapi, okay. Lama lagi. Cari lagi. Ah, tu Ben. Rapat, cantik Ben. Nice. Ambil kan? Nice. Allah, kita boleh ambil. Ambil. Oh, dapat. Ni. Cuba masuk. Oh, okay, nasib baik dia dapat masuk. Cari atas. Okay, aku naik atas. Cari atas. Aku jaga. Dapat. Eh, alamak. Wait. Sengit. Okay, ni. Alamak, biru dah sampai pula. Ush. Okay, bodoh ni. Ush. Kalah bodoh. Kalah. Sempat. Kambek. Sempat. Qualified. Alah, Wing Kaiser ni pun haters je. Aduh, kecoh lah. Kau buat cahit. Tak tahu. Kau cakap balik bayar ni. Ya ke? Sorry. Apa lah? Belum lagi kan? Ni second last. Gila. Baru views 30 dari haters lah. Gila level OG ya. Bodoh lah. Tak suka tu ni. Okay. Ni ramai lagi ke? Ramai 18. Sekejap, tunggu siapa yang buat mistake. Aduh. Mak ayah. Okay. Follow. Oh shit, jatuh ke aku?
Alah, apa lah? Sabar, sabar, sabar. Wih, lambat. Wih, ingat, tolak, tolak. Wish, wish, wish. Jo, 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 jo. Please jangan straight, please jangan straight, please jangan straight. Okay, sebab di corner. Pak, nah terkalah ni. Aku disqualify. Last minute sih dah tolak aku. Aduh. Aduh. Be my spectator boy. Tak dia tolak aku ah. Bila aku nak menang ni? Be my spectator. Look at me win. Kau aja. Aku dah dah give up ni. Nak gurau. Oh betul dah. Nak gurau-gurau je boleh je. Tapi tu lah, takut orang salah anggap kau hate, kau haters. Nak gurau-gurau je, tapi aku takut orang luar je ingat kau haters. Aku okey. Aku buat troll lagi ramai haters daripada buat live stream. Ini kau sampai dihack abis ya, terus menang. Iya yeah, tu. Boleh ban. Kau tengok siapa yang hack. Aku tengok ID. Ini memang luck gila babi ya. Aduh. Ada improvement eh. Thank you, thank you, thank you. Nampak ah. Lepas ni push rank ya. Kena bola. Sempat, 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 sempat. Yang sekarang ni air Gatorade tu. Yang skin Gatorade tu. Air, air. Yeah. Tak, diri sangkut ni. Confirm sangkut. Kau kena push ada je. Ha, kena ciduk tu. Kalah. Kalah. Wolf tu menang. Eh, tak menang lagi. Anjing, dengan anjing. Otak kau dah 4 orang kat atas tu. Bodoh sial. Bukan dia menang, dia kalah. Okay, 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 okay. Dah lah, eh, lah. Ini betul menang, ni betul menang, ni betul menang. Eh, cepat tak boleh keluar. Tak boleh, dia kena tunggu habis. Wait. Patut keluar awal-awal tadi. Tak, sekarang aku tak masuk final lagi. Aku masuk final dia okey lah tu. Susah tu lah. Nak pusing. Eh, mana ada army lah. Mepik lah. Mana ada army. Hai Kalmi. Tak reti aku nak handle-handle army ni. Okay, ada improvement game ke-19 jatuh bunuh diri 4 kali. Ben, yang last tu follow tips Mas Bulan. Mas Bulan bagi tips apa? Apa hari bagi? Nah, aku tahu, aku tak kenal siapa Mas Bulan tu, siapa? Tak, aku tanya Nazmi ni, aku tak tahu. Apa dia punya tips lah? Entah, tak baca. Kau kata tak rampak pula. Tak kerja ke? Ya, kerja. Kita masuk lambat sikit. Thank you guys, like and share. Tak nak tengok live band bosan. Ya, sebab aku main Apex. Ah, ada orang cakap kau punya live bosan. Oh, aku rasa main. Yelah, bosan kan. Nanti aku nak buat scream lah. Nak buat scream COD lah. Siapa nak layan? Aku je scream. Wah, takut. Bodoh. Aku tak lepas. Oh, lepas gila. Gila-gila baby. Allah. Pas Ben. Lepas siap. Lepas. Aku tak lepas tu. Eh, serius aku nombor satu. Oh, aku nombor dua. Aduh, nombor dua. Gila. Aku tak lepas. Tidak. Jangan. Jangan lepas ni. Like and share. Tak gurau lah like and share tu. Tu Facebook kan. Yang ni apa lah? Like and... Sama lah. Boleh je share YouTube punya ni. Nak share kat siapa? Share dekat Facebook lah. Kan ada button share kat YouTube lah. Ah, like and comment. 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 Subscribe. Jarang. Mana tahu yang masuk ni tak subscribe lagi. Oh. Ah, mana tahu subscribe lah. Kita kena penuhkan dengan... Cukup. Penuhkan dengan stream lah. Nak edit. Subscribe lah. Subscribe je lah. Bantu dia suruh like, ah, subscribe. Sebab channel ni tak ada paksaan lah. Channel ni macam Umbrella Academy tau. Dia bila nak keluar, dia keluar. Content.
Padahal baru-baru habis tengok kan Umbrella Academy. Spoiler, spoiler. Bagi spoiler kat Yang orang. like and Korang comment. ni. Tak payah. Aku juga tak, aku tak suka dulu ni. Lemah dulu ni. Oh, aku tak suka. Aku tak tahu macam nak campak bola, campak tu. Tak tahu macam. Tu poin lebih kan? 8 ke 7. Okey, tim biru ah. Kita tim biru. Takut orang, takut orang. Belum mau pecah. Telur boleh pecah. Mana telur pecah sini? Kalau kena langgar dengan hammer ni, kena bawa kanan asli. Jangan ambil aku punya telur. Kita leading? Eh, tak. Tak. Tepi. Dia nak curi, dia nak curi weh. Oh, lemak, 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 lemak. Ah, bawa, bawa soalan, bawa soalan. Ah, okay, cantik. Tak masuk, tak masuk. Dia tu ambil gol, dia tu ambil gol. Ini kuning ambil gol. Wajah. Tarik dia. Ha, lemak. Terlepas, terlepas lah. Ambil, ambil. Eh, banyak saya kuning kat sini. Gol. Tu, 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 tu. Yeah. Tu, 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 tu. Jangan, dia tengah pegang aku. Bawa, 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 bawa. Ah, ambil yang ni dulu lah. Ah, nice, dia tu nice. Dia tu nice, dia tu nice. Dia bawa kuning. Jangan ambil aku punya. Macam pasal malam. Kalau boleh tumbuk game ni aku tumbuk lah. Ah, tu tu tepat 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 tolak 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 tolak. Okey, terbang cantik gila terbang. Eh, cik, defend, defend. Ambil merah, ambil merah, ambil merah. Merah ni confirm ha dah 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 hopeless ni. Ah, terjatuh ni, ya Allah. Lompat dia tu. Alah, yang tarik aku. Okey, cantik depan sana. Ambil yang yang ni, yang merah ni. Merah ni dah helpless, helpless. Curi telur dia. Biar tak ada telur. Biar tak ada telur, curi telur dia. Eh, keluar. Okey. Eh, menang. Terbuk telur orang buat apa? Bodoh. Dah ada telur sendiri. Macam ni dia, dia ancam kepupusan. Jangan ni guys, aku dah gurau dengan orang tua. Ban dengan orang tua. Dia cepat trigger sikit sekarang ni. Subscribe aja. Okay, okay, okay. 28 dia, orang. Dia combo tau. Dia satu set. Aku, subscribe Akal sekali. Tapi subscribe kau, subscribe kau dah lebih dari aku kan? Tak lah, kau lah. Sebab kau rajin buat konten. Tak. Ben is safe one, bodoh. Hey, I can edit sendiri ya, tak ada masa. Aduh, ya, orange. Cherry, orange, orange. Cherry, orange, cherry, orange. Aku lemah game ni, aku rasa aku dah tua lah. IQ aku slow gila, tak boleh nak. Tak yang simple ni pun tak boleh fikir. Tak boleh nak hafal. Siapa jatuh tu? Kita tolak. Orin, tak ada lompat lah. Orin, grape. Watermelon, grape, orange, banana, watermelon, grape, orange, banana. Watermelon, grape, orange, banana. Watermelon, grape, orange, banana. Watermelon, grape, orange, banana. Watermelon, orange, grape, over sini. Nampak tak slow saya lagi aku. Lembab gila nak fikir. Okay, okay, ni yang susah yang ketiga ni. Watermelon, pisang, cherry kat tepi ni, grape, watermelon, watermelon, grape. Pisang, cherry, grape. Watermelon, watermelon, grape, cherry. Cherry, watermelon, orange. Cherry, pisang. Cherry, orange. Watermelon, watermelon, grape. Orange, watermelon. Okay, grape. Okay. Aku dah salah ni? Okay, betul. Masih baik. Aku dah nervous lah. Aku seorang kat situ. Gila lah. Betiga tak menang Euro. Wah. Tu Arsenal. Bila tu? Man U lah yang tak menang Eropah yang kalah. Okey okey, stage. Tu. Okay, ni stage 4, stage 4. Yes, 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 yes. Please lah senang, please lah senang.
Aduh, mak. Okey. Bolos saja. Okey. Bukan kismis tu lah. Kena bukan kismis lah. Dah tua lah. Kismis minda. Itu kan mitos. Itu kan mitos je ke? Haa, mitos. Placebo effect. Mitos lah. Placebo effect ke tu? Itu, itu dalil, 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 dalil apa? Aku cakap. Bukan palsu. Hadis lemah. Apa tah? Maksudnya tak cukup. Tak cukup. Tak cukup. Tak, ni. Ya, bukan, bukan kismis tu. Tak cukup. Apa dah? Haa, something lah. Macam bukti lah. Aku baca lah, itu betul ke tak? Eh, Putra Kamarul. Ada ke Putra Kamarul? Tak ajak, Putra Kamarul sekarang jadi VO, VO guys nak main apa game? Dia main lagi Putra Kamarul? Kau main lagi game? Salah. Okay, okay. Alamak, aku pergi pandang kau apa? Ya Allah. Kau sebaik lah. Aku salah estimate lah tadi. Putra Kamarul masuk terus, terus goyang. Gila, Putra, Putra Kamarul effect. Gementar. Iyolah. Legend tu. Eh, mak kau bu- jangan pegang siap. Eh, kena butangar. Ijak. Aduh. Butangar. Tak apa hal yang biru tu dengki dengan aku. Dia pegang aku time nak lompat. Kau ajar gila. Okey. Aku ni lari-lari. Kalau tak dia nak pegang aku. Okey. Stay. Okey. Iya. Yeah. Banyaknya burung. Wi. Hi guys. You do. Alamak, dia tarik aku. Okey juga. Ah, sahi. Ah, ye, tak cukup sangat. Sorry. Alamak. Tidak. Kau mati ke? Dia tarik aku. Lalalalalalas. Eh, agak-agak ada. Okey, apa kata kau pergi caw, aku main seorang. Okey, nice. Okey. Aku dapat skin pigeon, so aku try. Okey, kita tengok Haikal main seorang macam ni. Okey, dah caw. Kau pergi caw. Dia cakap alasan dia aku dia kan. Kalau dia kalah, orang screen record, kau tag aku. Caw. Ni last game, Ni last game. Caw. Okay. Tak boleh fokus lah. Sekejap asal band dia ready juga lah sekati dia. Okay, aku dah pakai skin baru, skin burung. Aku rasa confirm boleh menang. Berkat dengan air kosong yang ada sekarang ni. Eh, alamak, kecoh lah. Lift group. Kecoh lah, sibuk je. Oh. Putra Kamarul. Engkau main game lagi ke Putra Kamarul? Kalau main game marilah. Tapi dah lambat sangat ni. Dah aku 1:30 dah. Kesian. Orang lain pun nak tengok. Okay. Game ni betul-betul eh. Okay. Betul. Burung puyuh ni mesti confirm pergi lah. Band dia distract aku sikit lah. Aku tak suka lah band distract. Dia distract aku punya fokus sebab dia bebel kan. Hai. Ni apa tak jumpa-jumpa game gini? Aduh, apa tak jumpa game ni? Tak lama sangat. Next life. Itulah next life lah. Tak apa. Ni last game. Nanti aku nak tengok je macam mana nak. Oh sorry, kalau maksudnya kalau dia stop out lagu burung, tak ada game burung tu, maksudnya aku tengah ni, tengah buka benda lain. Nak tengok macam ni setting tu, setting untuk video. Macam mana boleh jadi? Dah start ke game? Ya apa, tak dapat lah. Tak ada jumpa, tak jumpa game. Why ah? Cancel ban, invite putera pula. Serius lah guys, game. Kata video lah gila. Sekejap. Aku rasa something wrong ni. Sekejap.
Cerita yang gila. Itulah nak ajak PewDiePie lah. Serius lah, tak ada player main. Dah tidur semua. Server Asia ni. Tu lah, macam tak pergi main ni. Okay. Tak pergi main je, kejap. Macam tu kita tukar level dia sekejap lah. Saya restart. Kita restart dia punya ni sekejap. Restart game ni sekejap. Sekejap ya guys. Tapi tu borak-borak tu. Off last stream baru boleh main. Wajar. Kejap. Kita main balik. Aku rasa dia tengah crash. Sebab susah kalau pro ni. Tak nak baik. Refresh. Awal bukan server tutup. Aku rasa dia tak nak bagi aku main aku. Oh, tengah update. Ya Allah, patutlah. Update guys. Sorry. Tanyalah apa-apa. Dah lagi seminit. Eh, besar ke update dia? Dia nak update apa je? Kau aja. Dah update tu. Sumpah dia update, tengah update. 105. Oh, ya ke? Oh, dia ada tutup-tutup juga eh. Oh, tak ada tengah ni. Putera. Dia tengah update for guys. Skin punya bawa episode terlalu layu yang burung. Oh, ada baru lama tak tengok. Entahlah apa yang update. Sambung nanti, kejap. Sabarlah, kejap je. 15 second. Main PUBGM. Oh, sekarang saya nak main ni lah. Nanti saya nak buat scream COD lah. Siapa nak join, beritahu lah. Saya nak set satu kali dengan ada geng-geng tinker semua main. So korang akan lawan dengan redak geng-geng tinker ke lah. Dapat 10 team okey lah. Kita main scream 2-3 game lah. Tapi PUBG, COD dia tak boleh set up room dia ni kan. Tak boleh setting macam PUBG kan, setting room dia. Okay, betul ke baru? Kau ada nombor aku kan? Papai contact lah. Api aku stream pun tengok lah. Kalau ada fasa-fasa free. Selalu kadang malam lah editing lah. Main lah PUBG. Alamak. PUBG saya tak tera lah. Alamak, apa hang? Alamak, Fall Guys kecoh lah. Yolah. Sekejap guys. Kita tengok apa yang update sangat ni. Apa yang dia update? Adakah tambah ni? Tambah map ke? Kita tengok apa yang dia update. Sekejap. Macam mana ni? Macam mana nak studio mode? Oh, studio mode. Okay. Sekejap. Okay, dah update. Okay. Kita tengok apa yang dia update. Cikgu tanya budak kecil tu burung kat mana? Apa game apa yang kau main selain COD Fall Guys? ML main tak? Tapi ML tak fokus sangat lah. Main gitu-gitu je. Putu Kamarul, kau nak main ke Putu Kamarul? Sekejap, Putu Kamarul WhatsApp. Okay, nice. Dah ada dah. Kita tengok apa yang dia update. Sorry. Putera Kamarul dia WhatsApp. Asal tak sempat aku nak main dengan dia. Sempat kot. Valorant lepas ke? Mungkin lepas kot. Oh, update untuk hilang hack. Oh, mungkin lah. Mungkin ada orang yang dah complain kan. Okay. Kita tengok apa yang dia update. Kan boleh tidur lah. Valorant mungkin lepas kot. Tapi nanti kita try main Valorant. Tapi Valorant tu, tak tahulah, dia grafik tinggi ke rendah Valorant. Rasa macam tak adalah tinggi mana.
Satu game pun jadilah dengan Putera Kamarul. Dia tengah on ke? Situ tengok check kan kamera Putera Kamarul. Dia tengah stream ke atau tak? Ke dia nak main saja je dengan aku? Okay, ini hujung ni, hujung ni. Eh, tak salah. Sini. Oh, sini. Oh, nombor dua, Beb. Nombor dua, nombor dua, guys. Nombor dua, guys. Okay, okay. Masih nombor dua, masih nombor dua, masih nombor dua. Nombor satu, guys. Nombor satu, guys. Nombor satu, guys. Nombor satu, guys. Terus tak nombor satu. Okay, okay. Top, top. Top 10, top 10, top 10, top 10. Okay, top 10. Top 10. Top 10, okay. Top 10. Apa saja, aku memang nak live. Oh. Kau dah tua kan? Eh, tak. Aku masih lagi competitive level game. Game-game tembak-tembak ni masih lagi boleh lah. Boleh download? Nanti aku download Valorant. Tapi kau ajar lah kau download Valorant dekat PC Office. Agak-agak lah main game dekat PC Office. Kau ni. Satu game pun jadilah. Itulah. Tak kau buat apa geng. Satu beer geng nanti lah. Esok-esok. Ni so Putera Kamarul tak lari mana. All out ni memang all out. Ni confirm all out Nur Ain. Kau ada satu fakta menarik tak? Dekat aku punya YouTube channel ni, perempuan tak banyak orang tengok pun. Nur Ain ni agak rare lah. Dia tengah tengok stream aku. Sebab so, tengok aku semua jantan. Oh, ramai off day. Wish, jap. Okay, ni kena fokus. Aku tak suka level ni. Okay, last, last. Last. Sekejap, kena fokus, kena fokus. Ini kena fokus, tak boleh main-main. Aku last ke apa ni? Okay, lepas-lepas. Nur Ain tu hamba Allah. Bodoh janganlah, perempuan lah. Hamba Allah. Okay guys, cukup lah. Cukup lah tu, aku rasa cukup lah kot. Cukup lah tu. Susah juga lah game ni. Tapi nanti lah kita main dengan Putera Kamarul. Aduh aku perempuan. Tuan Nur Ain, Nur Ain rare. Oh relax Nur Ain. Aku backup kau. Jadi thank you guys. Yang tengok. Tapi ramai ke? 30 orang tengok kan. So nanti next time aku set up balik lah untuk YouTube sebab itu set up untuk Facebook. So Facebook macam aku set tu stream kat Facebook, views paling ramai aku dapat, pernah dapat ialah 5 orang. Aku tak kenal pun siapa. Seorang je kenal. So bye lah guys. Korang boleh tengok stream PewDiePie. Aku tak tengok siapa yang tengah stream. PewDiePie. PewDiePie pun baru habis. Betul tu baru habis 2 minit lepas stream. Okay guys, selamat. Kita jumpa lagi stream akan datang. Aku rasa tengok esok ke lusa. Kalau band dah free. Aku rasa band tak ada minggu ni. Tapi tak apa. Okay, kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.